Saya memang dari dulu menjadi ahli biasa Parti PBB di kawasan Layar, dan dalam tahun 1996 mendiang Tan Sri Datuk Celestine Ujang telah melantik saya sebagai ahli Exco Pemuda PBB Negeri. Dari itulah saya mencuburi lagi dan aktif sebagai seorang ahli politik, ahli pemuda PBB, dan kita selalu juga berjalan di bawah beliau ke tempat-tempat bukan saja di pedalaman tapi di bandar-bandar kita di Sarawak ni. Saya lah memberi terima kasih kepada mendiang Tan Sri Datuk Celestine Ujang yang telah membawa saya ke dalam Exco Pemuda tahun 1996 tadi, dan sebagai anak seorang ahli politik, bapa saya Tan Sri Datuk Tinggi Jabu yang menyandang kursi ini sebelum saya, kita memang selalu terlibat dalam memberi perkhidmatan dan juga pertolongan kepada rakyat-rakyat, terutamanya kita dari Betong, dari Layar. Dari segi pertanian macam nanas, yang lain tu ada komuniti, kebun komuniti, dia dah bagi perintah. Terima kasih GPS, perintah sudah menolong seorang di Rumah Panjang Jugir. Macam nanas, yang nanas sebesar nanas tu macam 7 hektar. Ya, nanas tu 3 jenis. Yang satu MD2 9,000 pokok. Dah tu N36 sama Morris 70,000. Hasil kami orang di Rumah Panjang Jugir tu pasal nanas, okey, sudah ada hasil, ada dijual di tamu saya orang sana. Lagi ada orang pergi sini ambil sama nanas. Dah tu banyaklah tolong perintah GPS dengan kami orang Jugir tu. Terima kasih dengan perintah GPS, kelebihan lagi YB kami Jera Rentak yang selalu menolong kami. Apabila kami yang susah tu, dia sudah nolong banyak. Dia sudah tolong kami orang di Jugir sana. Yang terbesar macam rumah seorang, macam jalan semua dah. Sekarang ada wifi di Rumah Panjang seorang di Jugir sana. Tapi lain okey, kadang-kadang okey, kadang tidak. Itulah. Saya harap dia orang tolong saya lebih lagi dari itulah. Macam YB, sudah kenal dia. YB tu macam anak saya sendiri. Lebih lagi perintah GPS lah, minta tolong kelebihan lagi tu. Saya mau minta jalan ini dibaiki. Sebab saya orang ada jual di tamu sana. Dulu-dulu dia orang selalu dijual di tamu yang YB tu bagi seorang. Tapi sekarang masih COVID tu, tiada lagi jual di sana. Sebab jalan tu tidak berapa bagus. Yalah. Kita memang selalu, saya sendiri memang suka memancing dan juga selalu berjalan trekking ke Bukit Bukau dan sebagainya. Terutamanya kita di Layar ini, saya telah berjalan kaki selama 2-3 hari kepada menghubungi ataupun ke tempat rumah panjang di pedalaman. Masa itu belum ada jalan lagi. Kita menggunakan sungai, kita berjalan kaki dan sebagainya. Itu satu daripada mungkin hobi ataupun kerinduan saya lah untuk bersama melihat alam semula jadi dan juga berjumpa dengan rakyat. Memang satu cabaran sekarang ini sebagai ahli politik sepenuhnya. Saya memang ada di Betong di hujung-hujung minggu dan juga coba bersama keluarga kalau dapat masa cuti kita berjalan. Tapi sekarang masa COVID ni kita tak dapat betapa berjalan. Saya di rumah lah menjaga anak yang dalam PDPR, belajar online, secara online. Pembangunan termasuk rumah panjang kita lah begitu rancak sekali, terutama di bahagian rumah panjang saya Kampung Jungkal, di mana yang kita perhatikan di belakang ini tengah dalam proses mau menyiapkan lagi lah
pembangunan kita di sini yang diberi oleh Yang Berhormat Datuk Jeneral Retap lah untuk pembangunan rumah panjang kita di sini untuk rakyat kita sini lah. Begitu baik sekali lah untuk memperhatikan keadaan rumah panjang setara dengan yang di tempat yang lain lah. Di sini yang akan datang, yang kita tahu food basket yang akan diadakan, dan di kampung kita pun kita dah merancang untuk menanam selain dari sayuran, buah-buahan untuk kita persediaan untuk menyaut seruan ini dan untuk menambahkan ekonomi terutama lagi di rumah panjang kita lah. Dari segi ekonomi kita telah banyak menerima pembangunan, contohnya yang saya dah sebut tadi lah, dia memberi contoh seperti tanaman lada. Kita di sini kurang, tapi getah yang setiap pintu lah untuk di rumah panjang saya ini ada tanaman getah dari dari pertanian lah. Ya. So far kita di kampung ini tidak begitu banyak sebab kita ikut rentak pembangunan yang ada dan pembahagian untuk kampung-kampung dan kita terimalah sebab kita di N36 Layar ini banyak sekali rumah panjang dan begitu pembangunan ekonomi yang dibagi oleh YB kita, dia berbagi-bagi untuk semualah, tidak semestinya kita banyak, dan itulah cara pembangunan dekat kita sinilah. Ya, kita begitu mengharapkan dan beri kepercayaan penuh kepada Yang Berhormat Datuk Jeneral sebab dengan komunikasi dia dengan penduduk ataupun rumah panjang begitu rapat sekali, dan dia tahu apa yang perlu dibantu, yang didahulukan. Begitulah, dia begitu baik sekali sebab senang untuk berkomunikasi dan tahu apa masalah di rumah panjang, dan dia sendiri turun. Itu yang terbaik bagi saya lah sebab dia sendiri tengok keadaan yang kita minta, yang kita mau dari dia lah. Itu yang saya salute lah kepada Yang Berhormat Datuk. Dun Layar terletak dalam bahagian Betong, dan Pekan Betong adalah di dalam Dun Layar. Yang penghuni di sini, penduduk di sini lebih kurang 60,000. Seluruh bahagian Betong ada 125,000 orang, merangkumi daerah-daerah lain seperti Seratok, Pusak, Kabung dan Betong. Dan di sini kita ada banyak prasarana utamanya seperti sekolah. Kita ada sekolah MRSM, kita ada sekolah vocational, kita ada 2 sekolah menengah dan juga yang memberikan sampai tingkatan 6 dan 11 sekolah rendah. So prasarana di sini pun ada. Kita ada Politeknik, Metro Politeknik, kita ada College Community, dan kita ada Sentex di bahagian Betong ni. Yang pertamanya kita memang ada, walaupun perancangan prasarana infrastruktur kita belum sepenuhnya, tapi sekarang kita bersyukur dah liputan daripada jalan raya, rangkaian jalan raya hampir 100%, bermakna setiap rumah panjang sudah ada jalan raya, tapi dalam status bukan berturap dan sebagainya. Kita memang ingin menambah baikkan situasi ini. Begitu juga dengan yang lain, air dan elektrisiti memang kurang lebih 95% lah yang ada. So itu cabaran yang besar kerana kawasan kita luas, populasi kita tidak banyak, dan begitu pun kita terpaksa merancangkan pembangunan ini supaya tidak ketinggalan. Pembangunan Dun Layar, saya dah lama ada tinggal sini, semenjak tahun 1984. Jadi kalau kita perhatikan perkembangan dan perbezaan memang banyaklah.
Kalau kita pergi rumah panjang sekarang, semua rumah panjang sudah ada jalan raya. Saya rasa ini susah, tak sama dengan area lain saya rasa. Yang berumah dah jadi adun semenjak tahun 2016. Jadi kalau nak tengok pembangunan, saya rasa ketara sangat kalau kita pergi ke Ulu Layar. Jalan raya sekarang semua rumah panjang sudah ada jalan raya, sudah ada jalan berturak pula tu. Dan minggu lepas kita ada pergi ke beberapa buah rumah panjang. Kita tanya penduduk itu memang mereka puas hati lah. Pasal sekarang dulunya kalau mereka pergi ke Betong mungkin 1 hari. Sekarang tak sampai 1 jam. Pasal ada jalan raya sampai ke hulu sungai. Saya berharap untuk meningkatkan ekonomi kita di Betong, menangkan Betong akan menjadi satu pusat tumpuan dari segi Pan Borneo Highway yang akan siap, dan juga kita jalan pesisir yang kita akan buat terus ke Seriaman. Ini akan menjadikan Betong satu tumpuan nanti. Oleh demikian kita telah membangunkan market tamu Betong kita yang baru, dan kita merancang untuk membangunkan satu tamu lagi 3 tingkat untuk menampung keperluan peniaga-peniaga di sini supaya mereka dapat mencari rezeki dan menambahkan fakta pencarian mereka. Dari segi itu juga kita mengadakan menjadikan pertanian sebagai satu daripada fokus kita, kerana tanah kita luas dan tempat ini pun dijadikan agropolitan dalam rancangan agropolitan Bukit Sadok, merangkumi beberapa buah daerah juga. Oleh demikian kita juga akan membangunkan airport, satu stall airport di Bobo Lake Separuh untuk menampung dan membawa hasil produk kita ke luar negara. Untuk pengetahuan juga di sini pun midin yang dijual di Singapura tu berasal dari Betong. Dikutip di Betong dan dihantar ke Singapura. Begitulah cara-cara, dan juga kita akan membuatkan pertanian secara moden untuk belia-belia kita, khusus untuk belia kita, supaya mereka dapat menjadikan pertanian sebagai perniagaan dan menjadikan satu perusahaan untuk meningkatkan ekonomi mereka.